Assalamualaikum dan salam hormat. Saya Kalis Kadir, kita bersua kembali. Berita utama dalam MG Flash, pengasas dan presiden Angkatan Belia Islam Malaysia (ABIM) pertama, Profesor Dr Razali Nawawi, menghembuskan nafas terakhir pada jam 6.45 pagi tadi. Menurut kenyataan Facebook rasmi ABIM, Allahyarham yang berusia 83 tahun meninggal dunia di sebuah hospital swasta di Bandar Barubangi, Selangor. Jenazah akan diuruskan di Masjid Al-Um, Bandar Barubangi dan dijangka dikebumikan selepas solat zuhur. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim turut mengucapkan takziah dan melahirkan rasa sedih atas pemergian tokoh itu yang dianggap sebagai guru perjuangannya. Allahyarham menjadi Presiden Abim pertama pada 1972 yang memperkenal sistem usrah sebelum diambil alih dua tahun kemudian oleh Datuk Seri Anwar sebagai Presiden Abim kedua. Profesor Dr. Razali juga pernah berkhidmat di Dewan Kuliah Undang-Undang Universiti Islam Antarabangsa selama satu dekad dari tahun 1983. Presiden Mesir General Abdel Fattah Al-Sisi menjemput Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk melawat negara itu. Perkara itu disampaikan Duta Besar Mesir ke Malaysia, Ragai Taufik Said Nas kepada beliau dalam pertemuan semalam. Menurusi ciapan di Twitternya, Datuk Seri Anwar berkata, pelawaan itu merupakan jemputan mesra dan memberi penghormatan kepada Malaysia serta menunjukkan hubungan rapat antara kedua-dua negara. Jelasnya lagi, kunjungannya akan dibuat juga akan memberi peluang untuk mempererat hubungan diplomatik serta memperluas kerjasama ekonomi, pendidikan dan budaya antara Malaysia dan Mesir. Katanya lawatan itu juga akan memberi peluang untuknya berbincang dengan Presiden Mesir mengenai isu-isu bilateral dan serantau serta bertukar pendapat mengenai perkembangan geopolitik di peringkat global. Pemimpin DAP menegaskan tidak mendengar sebarang protes daripada ahli AMNO untuk keluar parti susulan lokasi himpunan keramat orang Melayu ditawan ahli parti roket berkenaan. Setius Agonya Anthony Log berkata, kehadiran mereka ke Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTCKL pada Ahad lalu adalah dalam konteks kerajaan perpaduan. Katanya, sekiranya ada ahli AMNO yang ingin melakukan protes, itu tidak mempunyai kaitan dengan DAP kerana ia adalah hak masing-masing. Beliau yang juga Menteri Pengangkutan berkata, himpunan tidak membuka topik mengenai kepartian, sebaliknya hanya membicarakan soal kerajaan madani. Ia dapat dibuktikan apabila kesemua pimpinan DAP memakai pakaian berwarna putih sebagai tanda kesatuan dalam kerajaan perpaduan dan bukan uniform parti. Terdahulu ahli majlis kerja tertinggi MKT AMNO, Datuk Seri Ahmad Maslan menyifatkan banyak dakwaan liar dicetuskan tidak berasas. Timbalan Pengerusi AMNO Johor itu menegaskan, Dewan Merdeka bukan hanya dihadiri pimpinan DAP, malah meliputi ahli parti lain termasuk Sabah dan Sarawak. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM diarah bertindak terhadap iklan yang menjual semula tingkat konsert Coldplay pada harga tidak munasabah. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata, penonton dinasihatkan membeli tiket melalui saluran yang sah bagi mengelak menjadi mangsa penipuan. Semalam Fahmi memberitahu isu kutu menjual semula tiket konsert kumpulan rock British itu akan dibincangkan dengan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup. Beliau berkata demikian selepas berkongsi tangkap layar berita yang melaporkan tiket dijual semula dengan harga mencecah RM43,000. Ahli Parlimen Lembah Pantai itu turut menyifatkan tindakan berkenaan adalah sangat keterlaluan. Jualan tiket konsert Coldplay selama dua hari bermula kelmarin telah habis dijual dalam tempoh singkat sehingga ada ulat tiket yang mengambil kesempatan. Seorang lelaki cedera parah selepas kereta yang dipandunya bertembung dengan sebuah lori di Jalan Kolam Ikan, Batu Arang menghala ke Kota Puteri. Penolong pengarah operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor, Hafisha Muhammad Nur berkata, Pihaknya menerima panggilan kecemasan berkaitan insiden itu pada jam 7.09 pagi tadi. Menerusi kenyataan yang dikeluarkan, beliau memberitahu 8 anggota dan pegawai bersama jentera dari balai bomba dan penyelamat Batu Arang bergegas ke lokasi kejadian. Jelas beliau, kemalangan melibatkan sebuah lori dinaiki dua lelaki berusia 40-an bertembung dengan sebuah kereta dipandu seorang lelaki berusia 36 tahun. Kata Hafisham, pasukan bomba dan penyelamat terpaksa mengambil masa 20 minit untuk mengeluarkan pemandu kereta yang tersepit. Mangsa kemudian dikejarkan ke Hospital Sungai Buloh untuk rawatan lanjut. Berita seterusnya, Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis Pulau Pinang merampas tikus salai bernilai RM1,000 yang cuba dibawa masuk ke negeri itu tanpa kebenaran melalui lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. Pengarahnya Muhammad Ikram Abdul Talib berkata, Barangan seberat 10 kg dikesan melalui mesin pengimbas dan disahkan milik seorang penumpang yang baru tiba dari Vietnam. Jelasnya kejayaan itu hasil pemeriksaan dijalankan pihaknya bersama Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Pulau Pinang. Menurut beliau, pemeriksaan lanjut mendapatinya tidak memiliki permit yang sah untuk mengimport. Kata Muhammad Ikram tikus boleh menyebabkan penyakit berjangkit secara langsung dan tidak langsung. Kes disiasat mengikut Seksyen 11-1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 Akta 728. Laporan itu tadi mengakhiri MG Flash buat masa ini. Tentunya lebih banyak berita menarik menanti anda tepat jam 6.30 petang nanti. Saya Khalis Kadir. Assalamualaikum dan salam hormat.